Saking kejap je boleh. Kejap je. Ini kenapa nak tengok tadi? Saking kejap je. Nanti boleh tengok mata abang, okey tak? Tengok tengok mata. Tengok lagi mata. Kanan kat tu dah macam merah-merah dah. Makan lagi. Tengok, diam. Nampak tak merah? Tu bahaya tu. Nanti ya. Nanti masuk keluar darah. Sleeping, are you sleeping, Sister Ara? Sister Ara, na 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 na. Ding dong ding, ding dong di. Okay, kiss ibu nak kiss boleh? I love you so much. Lunch bersama abang. Abang makan sungguh-sungguh sangat tu. Jadi, adakah anda nak peluang untuk menjana income dari rumah je? Tak payah modal, tak payah berpengalaman sangat pun. Jangan risau, kalau dia akan ajar A to Z. Nak? Siapa? Siapa? Okay, kita dinner, Maiti. Madip. Itu lama tak makan ni. Yeah.